Assalamualaikum dan salam keadilan Hari ini rakan-rakan kita akan ke Kedah Di sebuah kampung dinamakan Kampung Pida 3 Jerlun Di mana satu peperangan keluarga telah berakhir dengan penutuparan darah Yang paling ngeri yang dilaporkan semalam Ini bukan kes jenayah jalanan Ini adalah kes pembunuhan di antara dua beradik ipar di kawasan sawah padi tempat di mana mereka mencari rezeki Mangsa adalah seorang pesawah berusia 45 tahun ditemui dalam keadaan sangat tragis selepas ditetak adik parnya yang berusia 38 tahun Fakta yang menghantui Kecederaan pada mangsa adalah ekstrim Polis mengesahkan bahawa mangsa maut di tempat kejadian dengan beberapa kesan tetakan termasuk kecederaan maut di bahagian leher. Saya minta anda komen sekarang apa puncanya sehingga pertalian keluarga sanggup diputuskan dengan cara sekejam ini. Kekal bersama saya dalam beberapa minit ni kita akan bongkar kronologi yang membawa kepada tragedi ini. Saya jerit minta tolong dan terus pangku jenazah suami saya sambil urut dadanya tak terbayang perasaan saya waktu itu Ini adalah kata-kata Marliana Awang berusia 39 tahun Merupakan isteri kepada Nasir Mat Nanyan 45 tahun Yang maut dalam kejadian tragis di kampung Pida 3 Malam Jumaat Yang mengakui masih terkejut namun redor Menurut beliau, dia sempat berbual dengan arwah suaminya sekitar jam 6.50 petang memaklumkan bahawa beberapa ekor kambing peliharaan mereka masih belum dibawa pulang arwah terus keluar cari kambing tapi tak balik-balik saya mula risau dan tak lama lepas tu orang kampung datang beritahu ada pergaduhan dekat sawah belakang rumah mak masa tu hati saya dah tak sedap Katanya ketika ditemui di Jabatan Forensik Hospital Sultanah Bahiyah. Di sini pada Sabtu. Marliana berkata dia segera bergegas ke lokasi kejadian dengan menaiki sebuah motosikal dan sebaik tiba, dia terus meluru ke arah jasad suaminya yang sudah terbaring dalam lumpur sawah. Pada waktu itu, 10 minit lagi untuk azan Maghrib. Saya urut dada arwah Buang selut di badannya Dan berdoa agar Allah permudahkan urusannya Saya tak sangka arwah pergi dalam keadaan macam ni Kata isterinya dalam keadaan sebab Dalam kejadian tragis itu Nasir ditemui maut Dengan kepalanya terputus Daripada badan Selepas dipercayai ditetak oleh adik iparnya sendiri dalam satu pergaduhan di kawasan sawah berhampiran rumah mereka. Pasangan itu dikurniakan dua anak lelaki berusia tujuh dan dua belas tahun. Tambah Marliana lagi, arwah suaminya seorang yang sangat penyayang, rajin bekerja dan sangat rapat dengan anak-anaknya. Pokok-pokok di halaman rumah semua dia yang tanam. Dia bela kambing, ambil upah tabur padi dan setiap hari dia yang akan hantar serta ambil anak-anak kami dari sekolah. Tambah Marliana. Suspek yang dipercayai membunuh abang iparnya dalam satu kejadian tragis di kampung Pida 3 Jelun pada malam Jumaat yang lalu direman enam hari bagi membantu siasatan Permohonan reman terhadap suspek berusia 38 tahun itu telah dibuat di Mahkamah Majistret Alostar pada Sabtu. Majistret Siti Nurhasliza Mat Ali telah membenarkan permohonan tersebut sehingga 6 November ini. Dan sementara itu, Ketua Polis Daerah Kubang Pasu, Superintendent Muhammad Razi Abdul Rahim, mengesahkan hasil ujian urin suspek didapati negatif dadah. Menurutnya mayat mangsa kini berada di Jabatan Forensik Hospital Sultanah Bahiyah di sini bagi tujuan bedah siasat. Bedah siasat terhadap mangsa dijalankan pagi ini dan keputusan awal punca kematian mangsa akan diperoleh dalam tempoh yang terdekat. Pihak polis juga turut menasihati orang awam untuk tidak memviralkan gambar dan video kejadian supaya tidak mengganggu siasatan polis dan menjaga sensitiviti keluarga mangsa. Memetik kata-kata daripada sinar harian melaporkan seorang lelaki berusia 45 tahun ditemui maut dengan kepala terputus daripada badan di dalam kawasan sawah padi berhampiran rumahnya. Dalam kejadian pergaduhan di Kampung Pida 3, polis menerima panggilan daripada orang awam sekitar jam 7.05 malam pada Jumaat memaklumkan kejadian berkenaan. Motif kejadian masih dalam siasatan dan pihak polis belum dapat mengenal pasti punca kejadian dan kes disiasat di bawah seksyen 302 kanun keseksaan kerana membunuh. Pembunuhan yang berlaku di kawasan sawah berhampiran rumah ini adakah berpunca daripada perasaan geram yang terbuku lama? atau ada unsur hilang kawalan yang mendadak. Kita hanya boleh tunggu hasil siasatan lanjut dan bedah siasat. Tragedi ini meninggalkan kesan yang mendalam kepada keluarga mangsa, terutamanya isteri yang dilaporkan terkejut dan cuba memeluk jasad suaminya. Kes ini adalah peringatan pahit. Kekejaman sering berlaku di tempat yang paling kita tidak sangka. Dan di antara orang yang paling kita kenali. Pesanan saya jangan sebar gambar-gambar mayat atau keganasan. Biarkan polis buat kerja mereka, tetapi sebarkan video ini sebagai kunci peringatan kepada semua. Sabar itu kunci dalam menyelesaikan konflik keluarga. Komen di bawah, apa pandangan anda tentang hukuman yang setimpal untuk jenayah yang berlaku dalam keluarga? Saya pengulas bertopeng Kita jumpa lagi dalam ulasan kes selanjutnya Assalamualaikum